Bismillahirrahmanirrahim. Dosa kecil dari dosa besar yang kedua. Sebab yang kedua, macam mana dosa kecil menjadi besar, iaitu Bismillahirrahmanirrahim, memandang kecil salah satu dosa. Semalam buat dosa kecil berterusan, maka dia akan jadi dosa besar. Kompor kan jadi besar. Samalah, kalau buat baik, kompor sikit-sikit jadi besar juga. Kata apa, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Itu satu maknanya bagus. Saya kata baru sikit-sikit lama-lama habis. Kan? Sama juga. Jadi apa ni, dosa kecil yang kita mana ringan, maka dia akan jadi dosa besar pula. Di mana sesungguhnya dosa yang dianggap besar oleh seseorang itu justru kecil di sisi Ta'ala. Jadi baguslah kita anggap hal kecil jadi besar, supaya kita sentiasa takut pada dosa. Maknanya yang besar, yang kecil itu kita anggap besar, jadi kita tak dah buat dosa. Sebaliknya, jika dia anggap kecil, maka itu dianggap besar Ta'ala. Manakala kalau kita rasa bahawa dosa besar, dosa kecil ni, maka Allah Ta'ala akan merasakan kita ni berat pada kita, jadi dianggap besar. Kalau kita anggap itu, kita anggap dosa kecil itu sebagai satu dosa besar, maka kecil Allah Ta'ala panggil. Allah Ta'ala anggap itu sebagai satu dosa kecil. Tapi kalau kita anggap dosa kecil itu, dosa besar itu kecil, Allah Ta'ala anggap itu satu dosa besar. Maknanya kita sentiasa kena anggap dosa besar. Kena anggap sentiasa dosa besar lah. Setiap dosa itu kita anggap semuanya adalah dosa besar. Sebab anggapan besar terhadap dosa itu justru timbul dari kebencian hati terhadapnya. Kenapa kita anggap itu dosa yang bahaya, besar? Sebab hati kita benci nak buat dosa ni. Hal ini boleh mencegah akibat yang lebih lanjut lagi. Jadi boleh mencegah supaya kita tak melakukan seterusnya, sebab kita anggap itu satu dosa besar. Sebaliknya, kalau kita menganggap kecil terhadap dosa tersebut, maka timbullah rasa simpati terhadapnya, dan hal ini akan membawa akibat lebih besar dalam hati. Jadi kalau kita anggap dosa kecil je, buat lagi, jadi akhirnya mengakibatkan hati kita ini menjadi suka kepada melakukan dosa, kan? Maknanya lebih bahaya, besar akibat kepada hati. Padahal hati itu seharusnya disenari dengan perbuatan taat, dan jangan sampai digelapkan oleh perbuatan jahat. Sepatutnya hati kita ni disinari, digilap dan dicahaya dengan cahaya. Tapi itu kenapa dicahayai dengan sinari dengan ketaatan kita kepada Allah Ta'ala, dengan pahala. Sepatutnya hati kita ini dihiasi dengan pahala, bukan dihiasi dengan perbuatan jahat. Mana naklah menghiasi hati kita ini dengan perbuatan-perbuatan baik. Janganlah kita memburukkan hati kita dengan perbuatan jahat. Gitu. Oleh kerana itu, seseorang tidak diminta dipertanggungjawabkan terhadap pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan dalam keadaan lupa. Sebab lupa, kan? Sebab itu kita hanya dipertanggungjawabkan kepada kita sedar. Kalau kita terlupa, tidaklah menjadi satu perkara yang masalah, kerana kita terlupa. Contohnya kalau kita bulan puasa Ramadan, terlupa kita makan siang hari, tak batallah puasa tu, sebab kita terlupa, bukan sengaja. Tapi kalau kita sengaja melakukan kejahatan, maka hati kita ini akan menjadi rosak. Janganlah kita rosak hati kita dengan melakukan kejahatan. Kita perindahkan hati kita dengan melakukan setiap kali kebaikan. Sebab itulah perbuatan demikian tidak berbekas di hati. Sebab itu kalau kita terlupa, dia tak berbekas di hati. Tapi kalau kita sengaja, dia bekas di hati. Sama ada kita rasa seronok buat maksiat, na'udzubillah, ataupun kita rasa benci kepada maksiat, sebab dia berbekas di hati. Kalau kita terlupa, dia tak berbekas di hati. Ada satu hadis berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, al-mu'minu yara zanbahu kal jabali fawqahu yakhafu an yaqa'a alaihi, wal munafiqu yara zanbahu
kazubabin marra ala anfihi fa'tarahu. Seorang mukmin melihat dosa seperti gunung yang berada di atasnya. Kita nak rasa bau dosa kita ni, Nabi kata bau, seorang mukmin dia akan melihat dosa itu seperti gunung tak nampak atas kepala dia. Besar. Bukannya junjungan beg ke sebagainya, gunung. Ia khawatir akan ditimpanya. Mana ada atas kepala kita ni dosa seperti gunung, takut jatuh atas kepala kita. Sedangkan orang munafik melihat dosa sebagai lalat yang lewat di hidungnya dan di herdiknya. Kalau orang munafik, orang yang menganggap betul tu, dia anggap macam lalat je. Ingat dia dah alih begitu je. Dia rasa tak ada masalah sangat, lalat pun. Tidak beri kemudaratan kepada diri dia. Tapi kalau dia merasakan bahawa dosa itu seperti gunung, itulah orang mukmin. Kalau dia merasa dosa itu seperti seekor lalat, itu orang munafik. Nabi kata begitu. Maka sebab itu sebahagian ulama mengatakan bahawa dosa yang tak boleh diampuni adalah seperti kata-kata seseorang. Alangkah senangnya jika setiap dosa kulakukan seperti ini. Kalau orang cakap gitu, memang tak diampunkan dosa dia. Alah, kita kubur lain-lain. Macam itulah. Tak akan dihapuskan dosa oleh Allah Ta'ala. Kalau cakap meremeh-remehkan dosa Allah Ta'ala ni. Kalau kita meremeh-remehkan dosa Allah Ta'ala ni, maka kita takkan diampunkan dosa Allah Ta'ala. Dalam hati orang mukmin, satu dosa terasa berat. Terasa berat dan besar sebab dia menyedari betapa maha mulianya Allah yang maha kuasa. Kalau dia memandang keagungan Tuhan yang didurhakinya, maka betapa kecilnya dosa terasa besar juga. Jadi maka nak sebut bahawa kalau dia lah memandang keagungan Tuhan tu yang dia durhaka itu, maka betapa kecilnya dosa terasa besar juga. Kalau dia menganggap bahawa Tuhan itu maha agung, maha kaya, maha kuasa, maha segala-galanya, dia akan melihat dosa itu sangat besar walaupun kecil. Tapi bila dia tidak melihat Allah Ta'ala itu sebagai Tuhan yang berkuasa, maka dia buat dosa itu dengan senang hati, dengan tanpa rasa takut, ragu-ragu dan sebagainya. Di mana Allah beri wahyu kepada sebahagian nabinya, janganlah kamu pandang kecil satu hadiah, tetapi pandanglah keagungan yang memberi hadiah tersebut. Yang kita rasa remeh orang bagi hadiah kepada kita itu, tapi kita pandang siapa bagi hadiah tu. Walaupun kecil, tapi dia mempunyai nilai yang sangat besar pada dia orang yang beri hadiah tu. Dan janganlah kamu pandang kecil satu kesalahan, tapi pandanglah kebesaran Tuhan, kerana ke arah mana kesalahan itu ditujukan. Jadi masalah lah kalau kita menganggap dosa kecil, ataupun dosa kecil itu kita anggap ringan, kita remeh-remehkan saja. Kita jangan kata anggap kecil orang bagi hadiah. Kita panggil siapa yang bagi hadiah tu, siapa bagi hadiah kita tu. Gitu. Sehubungan dengan ini, sebagai orang yang arif mengatakan bahawa dosa kecil itu tidak ada. Bahkan semua yang menentang Allah Ta'ala dosa besar. Orang arif. Orang alim, orang arif. Yang lebih tinggi dia orang yang mengetahui. Dia kata bahawa tak ada dosa kecil. Semua dosa besar mereka. Kita ni yang dosa kecil. Tak apa, dosa kering, dosa kecil, dosa itu, dosa ini. Sebab apa? Sebab kita nak menghalalkan. Kita nak buat benda tu. Tak apa, dosa kecil je ni. Boleh gitu-gitu je. Tapi orang arif mengatakan bahawa tak ada dosa kecil. Semua dosa besar. Begitu pula sebahagian sahabat Nabi, ada yang berkata kepada para tabi'in, sesungguhnya kamu semua memperbuat perbuatan-perbuatan yang di matamu lebih halus dari rambut. Sedangkan kami di masa Allah memegangnya seperti maksiat, termasuk maksiat. Gitu. Maknanya orang sekarang ni dia anggap dosa itu macam selai rambut je, kecil. Tapi zaman Rasulullah tu walaupun dosa tu kecil, tapi dia anggap satu maksiat yang sangat bahaya. Demikian itu oleh kerana makrifat para sahabat terhadap keagungan Allah adalah lebih sempurna. Kerana itu suatu dosa betapa kecilnya dipandang segi keagungan Allah Ta'ala adalah besar. Jadi orang zaman sahabat dia menjaga betul ni. Sebab dia anggap walaupun dosa kecil, tapi oleh kerana keagungan Allah Ta'ala itu menghasilkan satu kesalahan yang sangat besar. Oleh sebab itulah apa yang dianggap kecil oleh orang jahil, dianggap besar oleh orang alim. Hal-hal yang oleh orang kebanyakan dianggap boleh, tapi dianggap tidak boleh oleh orang-orang yang arif. Jadi kita anggap kecil, tapi orang yang alim jangan buat mengumpat. Kerana sesungguhnya suatu dosa
atau pelanggaran itu menjadi besar sesuai dengan kadar makrifat si pelakunya. Jadi dosa itu menjadi besar bergantung kepada ilmu dia, keilmuan dia, kealiman dia. Mungkinlah orang jahil ni seokok dia makruh, tapi kalau bagi orang alim dia jadi haram. Kan? Maknanya bergantung kepada macam kita lah. Kalau kita orang biasa ni melakukan kesalahan dalam telefon light mungkinlah kecil, tapi kalau polis sendiri dalam telefon light jadi lain pula ceritanya. Maka sebab itulah kita nak hati-hati bahawa kalau kita anggap dosa kecil itu ringan, maka dia akan jadi dosa yang besar. Itu yang kedua ya. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.